Penceramah di Melaka yang cuba menyampaikan ilmu songsang berunsur negatif sehingga boleh menyerong akidah masyarakat bakal berdepan tindakan tegas. Ketua Menteri Adli Zahari menjelaskan pemantauan akan dijalankan dari semasa ke semasa oleh pihak yang dipertanggungjawab bagi memastikan negeri itu bebas daripada anasir sebegini. Katanya setakat ini kerajaan negeri belum menyenarai hitam mana-mana penceramah yang berdakwah di negeri itu. Kita tidak meletakkan soalan penceramah itu berdasarkan kepada kefahaman ataupun kecenderungan pendidikan agama. Tetapi yang paling penting bagi kita adalah kita lebih meletakkan kepada nilai. Nilai apa yang mahu mereka bawa. Tapi kalau nilai itu buruk kepada masyarakat, apapun fahaman yang mereka anuti akan kita tolak. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan Dewan Serbaguna Jeperun Serkam Merlimau. Terdahulu, Adli menyampaikan beberapa sijil penghargaan kepada pelajar yang mendapat keputusan cemerlang dalam sijil tinggi pelajaran Malaysia STPM di Dewan Jeperun berkenaan.